بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah, hari ini hari ke-8 daripada hijrahnya Nabi, daripada bulan Dzulhijjah. Hari ke-8 bulan Dzulhijjah dinamakan hari At-Tarwiyah. Dia dalam bulan Dzulhijjah ini ada beberapa nama pada hari. Seperti kalau hari ke-7 bulan Dzulhijjah dinamakan Yaumuz Zinah. Hari ke-8 diberi nama Yaumut Tarwiyah. Hari ke-9 diberi nama Hari Arafah. Hari ke-10 diberi nama Hari An-Nahr. Hari ke-11 diberi nama Hari Al-Qarr. Hari ke-12 diberi nama Hari An-Nafarul Awal. Dan hari ke-13 diberi nama Hari An-Nafar Al-Thani. Ini dalam istilah fiqh. Hari ke-7 diberi nama Yaumuz Zinah. Yaumuz Zinah, hari menghiasi. Maksudnya mereka pada hari ke-7 mempersiapkan binatang-binatang sembelihan korban mereka. Hari ke-8 diberi nama Tarwiyah daripada kata Ar-Ray. Ar-Ray maksudnya menghilangkan haus dan dahaga. Kerana pada hari ini para jemaah haji akan mempersiapkan diri, onta-onta mereka, transport mereka diisi dengan air untuk dibawa pergi ke Mina. Karena akan menuju ke Arafah daripada Mina, hari At-Tarwiyah. Maka diberi nama Tarwiyah karena mempersiapkan keperluan air, baik untuk binatang tunggangan mereka, onta mereka, termasuk bekalan mereka selama di Mina dan juga di Arafah. Masa itu tidak mudah macam sekarang tersedia air. Air diambil daripada Mekah, dibawa ke Mina dan akan berada di Mina hari 8 hari bulan. Seperti hari ini para jemaah haji akan menuju ke Mina untuk menuju ke Arafah pada hari esok. Esok hari diberi nama hari Arafah. Diberi nama hari Arafah disebabkan oleh kerana Jibril mengajarkan kepada Nabi Ibrahim manasik haji. Sampai di Arafah, Jibril tanya kepada Nabi Ibrahim, hal arafta? Kamu dah tahu cara mengerjakan haji? Maka dijawab oleh Nabi Ibrahim, araftu. Daripada arafta, araftu diberi nama Arafah. Ada yang mengatakan bahawa sebab diberi nama Arafah disebabkan oleh kerana di Arafah itulah tempat pertemuan Nabi Adam dan juga Siti Hawa ketika diturunkan ke atas muka bumi. Pertemuan mereka, Nabi Adam di satu tempat, Siti Hawa di tempat yang lain. Katanya Nabi Adam diturunkan di Sri Lanka, Siti Hawa diturunkan di Jeddah. Oleh sebab itu Jeddah diberi nama Jeddah. Jeddah artinya nenek, merujuk kepada nenenda kita semua, yaitu Siti Hawa. Pertemuan Nabi Adam dengan Siti Hawa itu di Padang Arafah. Maka pertemuan mereka saling mengenali, saling bertemu, dinamakan tempat itu dengan nama Arafah. Dengan nama Arafah. Nama kawasan itu sebenarnya adalah Wadi Kanaan. Dia yang akan dijadikan sebagai tempat kebangkitan padang mahsyar atau tempat perhimpunan
manusia satu ketika dahulu ketika berada di alam adzar dikumpulkan di padang Arafah. Dikumpulkan di padang Arafah untuk diambil sumpah oleh Allah Subhanahu wa taala, iqrar, beriman dan beribadah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah bersabda, berpuasa pada hari Arafah, saya berharap dapat mengampunkan dosa tahun yang lalu dan tahun yang akan datang. Hadza berkenaan hari Arafah. Afdhalud du'a, doa yaumi Arafah, kata Nabi. Sebaik-baik doa, doa di hari Arafah. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, dan sebaik-baik perkataan yang aku katakan dan dikatakan oleh para nabi sebelum aku adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu bahagian daripada anjuran untuk diamalkan khususnya pada hari Arafah selain daripada berpuasa. Pada dasarnya digalakkan beramal dengan amalan yang baik secara amnya dan ada amalan yang khusus secara khususnya. Adapun amalan yang umum diambil daripada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Tiadalah amal perbuatan baik yang dilakukan oleh seseorang yang sangat disenangi oleh Allah melebihi daripada amal baik yang dilakukan pada 10 pertama bulan Zulhijjah. Adakah amalan baik di 10 hari bulan Zulhijjah ini lebih baik daripada jihad, wahai Rasulullah? Nabi bersabda, lebih baik daripada jihad, melainkan kalau ia keluar untuk berjihad dengan hartanya, dengan tenaganya, dengan senjatanya, lalu tidak kembali ke rumah, artinya gugur, syahid, maka ia adalah lebih baik. Maka dalam hal ini hadis merujuk kepada makna al-am lil amal salih. Amal salih yang umum. Berselawat termasuk daripada amal salih. Membaca qul huwallahu ahad termasuk amal yang salih. Membaca Al-Quran amal yang salih. Berzikir amal yang salih. Bersedekah amal yang salih. Sehingga setiap amal salih apapun yang dilakukan di 10 pertama bulan Dzulhijjah, ianya lebih baik daripada amal salih yang dilakukan pada hari-hari yang lain. Wa fil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdal ayyamid dunya ayyamil ashr. Hari terbaik di dunia ini, yakni hari-hari yang berlalu di dunia, yang terbaik adalah hari 10 hari. Yakni merujuk kepada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Allah berfirman, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Mereka banyak berzikir di hari-hari yang ditentukan. Maksudnya hari-hari yang ditentukan adalah 10 hari pertama bulan Dzulhijjah dengan ibadah yang khusus amat digalakkan, yaitu zikrullah. Memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Alangkah kita sangat memerlukan di hari-hari, di suasana saat ini, sangat memerlukan kepada zikrullah untuk memberikan ketenangan kepada hati, kepada ruh, kepada jiwa dan juga kepada minda kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang beriman, ia akan tenang ketika berzikir. Ketahuilah dengan berzikir kepada Allah, hati akan tenang. Ini pada 9 hari bulan Dzulhijjah diberi nama hari Arafah. 10 hari bulan diberi nama Yaumun Nahri. Yaumun Nahri, hari untuk menyembelih. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang diberi kelebihan oleh Allah harta,
mampu untuk berkorban, lalu ia tidak berkorban, maka ia jangan mendekati tempat solat kami, kata Nabi. Ancaman ini memberikan pemahaman betapa sangat digalakkan untuk melakukan amal ibadah korban. Baginda bersabda, tiada amalan yang lebih baik dilakukan oleh seseorang di hari raya korban melebihi daripada amal baik melakukan amal ibadah korban. Sesungguhnya ibadah korban itu diterima perbuatan ibadah itu oleh Allah sebelum darah sembelihan korban itu jatuh ke tanah, sudah diterima terlebih dahulu oleh Allah, maka hendaklah kamu berikhlas ketika melakukan amal ibadah korban. Sesungguhnya binatang korban itu akan datang nanti di hari kiamat dengan bulunya, dengan tanduknya, dengan kukunya untuk menjadi saksi kepada orang yang melakukan amal ibadah korban itu untuk diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa besarnya fadilah melakukan amal ibadah korban. Oleh sebab yang demikian, digalakkan bagi orang yang mampu melakukan amal ibadah korban, bagi satu keluarga, seorang ketua keluarga boleh mewakili kepada seluruh seisi keluarga. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan amal ibadah korban dengan mengorbankan 2 ekor kambing berwarna putih, dan beliau sendiri yang meletakkan kambing itu untuk disembelih dengan tangannya yang mulia. Lalu mengatakan, inilah untuk Muhammad dan keluarga Muhammad. Dan dalam riwayat yang lain, inilah untuk Muhammad dan keluarga Muhammad serta umat Muhammad. yakni mewakili kepada umatnya. Bagi mereka yang tidak mampu melakukan amal ibadah korban, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan rahmatnya melakukan amal ibadah korban untuk mereka, orang-orang yang susah, yang tidak mampu. Oleh sebab yang demikian, digalakkan kita untuk melakukan amal ibadah korban untuk diri sendiri dan untuk keluarga dan orang-orang yang kita sayang, termasuk orang tua kita dan yang sudah meninggal dunia, bila ingin menghadiahkan pahala tersebut kepada orang tua kita. Hada berkenaan dengan amal ibadah korban. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yakni memberitahukan tentang amal ibadah korban di hari raya korban ini adalah dilakukan setelah setelah melakukan salat hari raya. Ada sahabat Nabi yang melakukan sebelum salat. Dia kata pasal apa? Pasal tak mahu didahului oleh orang lain. Dia buat dulu sebelum salat. Kononnya nak buat sebelum salat untuk tidak didahului oleh orang lain dalam perbuatan baik. Maka Nabi bersabda, kamu jangan ulang perbuatan ini sekali lagi. Maksudnya ingin memberitahukan amal ibadah korban hendaklah dilakukan selepas para jemaah melakukan salat hari raya Idul Adha, atau masa yang cukup untuk melakukan salat dan juga 2 khutbah, barulah masuk waktu amal ibadah korban. Di dalam melakukan amal ibadah korban ini, Nabi ada menjelaskan, yang mampu namun tak buat, maka jangan mendekati musalla kami, tempat ibadah kami. Kenapa Nabi melarang orang yang mampu berkorban, lalu tak berkorban? Katanya jangan dekat dengan musalla kami, jangan dekat dengan surau kami, jangan dekat dengan tempat peribadatan kami. Disebabkan oleh kerana masjid atau surau, tempat beribadah, tempat perhimpunan orang ramai. Yang berhimpun, baik itu orang kaya atau orang miskin, semuanya akan datang ke rumah Allah. Bila orang miskin nampak orang kaya tak buat korban, orang miskin akan terkilan sebab tak akan dapat peruntukan daging korban daripada orang kaya yang mampu berkorban namun tidak berkorban.
Oleh sebab itu jangan dekat, dah halang-halang tak boleh korban sementara dia mampu, jangan dekat, jangan bikin kecil hati orang-orang miskin yang pada hari raya itu hari raya makan dan minum yang sedap. Orang-orang miskin pun ingin merasai sedapnya makanan seperti orang kaya daripada hasil sembelihan binatang korban orang-orang kaya. Daripada pemahaman ini perlu difahami bahawa sifat solidariti adalah penting. Mengambil tahu keadaan orang-orang yang susah untuk dibantu, untuk diberi makanan, khususnya di hari raya Idul Adha, hari raya kurban, agar supaya mereka dapat menikmati daging kurban dan bergembira bersama dengan seluruh seisi keluarga. Baginda bersabda, hari raya kurban, hari raya untuk makan dan minum, maksudnya menikmati rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam melaksanakan amal ibadah kurban pada hari ke-10 Zulhijjah dan berpanjangan waktu menyembelih binatang kurban sampai pada hari ke-13 Zulhijjah sebelum terbenamnya matahari. Ini melakukan amal ibadah kurban yang sangat digalakkan. Hari ke-11 diberi nama Hari Al-Qarr. Al-Qarr maksudnya adalah hari untuk menetap. Disebabkan oleh kerana pada hari ke-11, semua para jamaah haji akan menetap di Mina pada hari ke-11. Maka dinamakan ke-11 hari bulan Dzulhijjah dengan hari Al-Qarr, hari menetap. Adapun ke-12 diberi nama hari An-Nafar, hari untuk meninggalkan Mina. Nafar awal dan ke-13 diberi nama Nafar Tsani, disebabkan para jamaah haji diberi keringanan ketika berada di Mina pada hari ke-12 untuk meninggalkan Mina sebelum terbenamnya matahari, itu An-Nafar al-Awwal. Dan An-Nafar Tsani adalah pada hari ke-13. Seperti dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim tentang nafar awal dan juga nafar tsani. Ini beberapa nama pada bulan Dzulhijjah. Yaumuz Zinah hari ke-7, Yaumut Tarwiyah hari ke-8, Yaum Arafah hari ke-9, Yaumun Nahar hari ke-10, Yaumul Qarr hari ke-11, Yaumun Nafar Awal hari ke-12, Yaumun Nafar Tsani hari ke-13 Zulhijjah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita semua di bulan yang penuh dengan barakah, di hari-hari yang penuh dengan barakah, di hari Tarwiyah, di hari Arafah, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan taufik kepada kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, menghayati perjalanan Nabi Ibrahim alaihissalam dan juga Nabi Ismail dan juga Siti Hajar, bagaimana mereka satu keluarga yang dijadikan oleh Allah sebagai tauladan, sebagai contoh, sebagai ikon kepada seluruh keluarga ketika berhadapan dengan dugaan, dengan cabaran, dengan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang ahli tafsir terkemuka bernama Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi rahimahullah. Beliau ada menulis tafsir dinamakan Tafsir Asy-Sya'rawi. Di dalam tafsirnya beliau ada menyatakan tentang Ka'bah diberi nama rumah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Sesungguhnya rumah pertama dibangun di atas muka bumi ini untuk manusia adalah yang ada di Mekah, yaitu Ka'bah maksudnya. Maka dalam hal ini, ayat ini menyatakan kalau Ka'bah itu rumah, yakni rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah menyebutkan wa id yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismailu Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
ketika Ibrahim dan Ismail mengangkat fondasi rumah, yakni fondasi Ka'bah, hanya disebutkan al-bait, yakni rumah. Bermakna yang membangun Ka'bah itu Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Yang ingin ditekankan di sini oleh Syekh Muhammad Thalib Sya'rawi, Ka'bah itu diberi nama rumah. Kenapa Ka'bah diberi nama rumah? Dan kenapa secara khusus yang membangun Ka'bah yang dikisahkan oleh Allah dalam Quran adalah Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Tentunya Nabi Ismail ketika membangun Ka'bah, Nabi Ismail itu sudah ada kekuatan. Bermakna bukan kanak-kanak lagi, tapi sudah remaja, sudah dewasa. Kalau masih kecil maka tak mampu untuk mengangkat batu, membangun. Akan tetapi Ismail sudah remaja, membantu ayahnya membangun Ka'bah. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi mengatakan bahwa Ka'bah itu dibangun oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail dan diberi nama rumah Allah Subhanahu wa taala disebabkan oleh kerana Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail serta Siti Hajar satu keluarga, yang keluarga ini tidak dinamakan keluarga kecuali ada rumah untuk mereka duduk bersama. Maka oleh kerana mereka bertiga berjaya membangun keluarga dengan dasar taat dan patuh kepada Allah, dijadikan simbol kejayaan satu keluarga, yaitu keluarga Nabi Ibrahim. Kejayaannya dalam mentaati perintah Allah, mengharungi dugaan, berhadapan dengan ujian, dijadikan simbol kejayaan itu dengan dibangunkannya rumah Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Ka'bah, sehingga orang bila nampak kepada Ka'bah tidak hanya fokus Ka'bah ini adalah rumahnya Allah, tidaklah hanya fokus kepada Ka'bah ini siapa orang yang tengok dapat pahala juga, tetapi memahami filosofi kenapa Ka'bah ini dibangun oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Kenapa pula diberi nama Al-Bait, rumah? Ianya adalah merujuk kepada bagaimana satu rumah tangga itu perlu berjaya dalam mengharungi dugaan dan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala dengan ketaatan, kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kejayaan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan juga Siti Hajar dalam berhadapan dengan perintah dan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, sehingga kejayaan itu dijadikan simbol dengan dibangunkannya Ka'bah dan diberi nama rumah. Bila seseorang melaksanakan amal ibadah haji, kita sedih kalau dengar ibadah haji ini dengan keadaan di tanah suci Mekah dan juga di tanah suci Madinah, keadaan tidak seperti biasa. Sudah 2 tahun. Walaupun sebagai seorang Muslim dan mukmin berkeyakinan bahawa tidak berkurang kemuliaan Ka'bah, kemuliaan Masjidil Haram, kemuliaan Masjid Nabawi, kemuliaan ziarah kepada Nabi, tidak kurang kemuliaan semua itu. Hanya yang boleh didapat oleh seseorang yang merindui untuk mendapatkan pahala-pahala tersebut, pahala solat di Masjidil Haram, pahala tengok Ka'bah, pahala di Arafah, pahala di Mina, pahala di Muzdalifah, yakni pahala pada manasik haji. Bila ia sungguh-sungguh dalam hatinya ingin pergi ke haji, ingin mendapatkan pahala yang Allah sediakan bagi para jamaah haji, maka harapannya kepada Allah adalah diberikan sama dengan orang yang melakukan amal ibadah haji. Innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Tidaklah perkara itu sukar bagi Allah untuk memberi kepada sesiapa yang mempunyai kekuatan yang luar biasa untuk berada di tanah suci Mekah.
fil hadis dinyatakan bila ada orang yang menginginkan untuk berbuat sesuatu kebaikan namun tidak dapat melakukannya, namun dia sungguh-sungguh bila mampu dia akan buat, maka pahalanya seakan-akan ia sudah berbuat kebaikan tersebut. Demikian rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang mempunyai azam yang tinggi untuk mendapat kemuliaan di tanah suci Mekah Al-Mukarramah, seperti juga ingin mendapatkan keberkatan dan pahala di tanah suci Madinah Al-Munawwarah, baik itu menziarahi makamnya Rasulullah, baik itu menziarahi masjidnya Rasulullah, menziarahi Quba, menziarahi tempat-tempat dan kesan-kesan sejarah yang mempunyai tauladan kepada kita bila kita menziarahi tempat-tempat tersebut. Berada di tanah suci Mekah, kita bila tengok kepada Kaabah, kita mengingati siapa yang bangun Kaabah, kenapa Kaabah ini dibangun. Bila kita pergi tawaf, kenapa kita kena pergi ke tawaf. Apa yang kita rasa ketika kita berada berdekatan dengan Kaabah. Wahakadha, seseorang itu bila melihat kepada Kaabah, melihatnya dengan pandangan ta'zim dan juga pandangan pengajaran. Yani inilah simbol kejayaan satu keluarga. Bagaimana kita mengurus keluarga dengan melihat kepada Kaabah, akan terinspirasi macam mana tuan yang bangun Kaabah ini memanage, mengatur, mengurus dan juga mendidik ahli keluarganya. Ketika pergi ke Sa'i antara Safa dengan Marwah, kita mengingat bagaimana perjuangan seorang ibu, ujian yang dihadapi olehnya. Ketika berada di Mina, macam mana kita berhadapan dengan ujian yang dihadapi seorang ayah yang diuji untuk menyembelih anaknya, dan setiap kali berada di tempat-tempat tersebut kita tak akan terlepas daripada mengingati tiga orang ini. Imma Ibrahim, imma Ismail, wa imma Siti Hajar, kesemua adalah satu family. Setiap gerakan yang kita lakukan di tanah suci Mekah akan mengingati kepada tiga orang ini. Melompar jumrah, Aqabah, Wusta dan juga Syura, ingat kepada tiga orang ini. Berada di Mina, ingat kepada tiga orang ini. Macam mana seorang ibu boleh serahkan anaknya satu-satunya lagi, anak tak ada yang lain, dia seorang je anaknya. Dia riza untuk mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala terhadap penyembelihan terhadap anaknya. Bagaimana seorang ayah pun juga berhadapan dengan ujian sedemikian. Bagaimana juga seorang anak pun juga berhadapan dengan keadaan sedemikian. Demikian yang Allah uraikan di dalam Al-Quranul Karim ketika Allah berfirman, "Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk fanzur madza tara." Ketika Nabi Ismail sudah masuk usia remaja, maksudnya balagha ma'ahu sa'ya, Ismail sudah sampai kepada usia yang dia boleh bekerja, maknanya sudah sudah remaja. Qala ya bunayya, wahai anak kesayanganku, wahai anak kecilku, kata Nabi Ibrahim, inni ara fil manami anni adbahuk, aku bermimpi, dalam mimpi itu aku menyembelih kamu. Fanzur madza tara, apakah pendapat kamu? Ini dialog antara ayah kepada anak. Di sini ada kaidah tarbiyah orang tua terhadap anak adalah berdialog, berbicara, berkomunikasi yang baik. Ketiadaan komunikasi yang baik antara ayah dengan anak, ibu dengan anak atau sebaliknya, dia akan mengurangkan kemesraan perhubungan antara mereka. Dan juga tidak tahu tahap pemahaman anak itu macam mana bila tidak ada communicate yang baik antara orang tua dengan anak. Orang tua tidak tahu tahap kemampuan anak, keimanan anak, ketaatan anak pada Allah dan Rasulnya bila tidak ada communicate antara orang tua dengan anak. Oleh sebab yang demikian, pentingnya komunikasi antara keluarga
untuk merapatkan hubungan, memesrakan hubungan, dan juga untuk mengharmonikan hubungan, dan juga untuk mengetahui sejauh mana ilmu terhadap perintah dan larangannya Allah dengan melalui komunikasi. Oleh sebab yang demikian, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menjadikan komunikasi ini sebagai wasilah untuk merapatkan saf dan hubungan di tengah-tengah keluarga. Beliau tidak suka berbicara selepas waktu Isya, kecuali kalau dengan keluarganya beliau bercakap. Yani dengan yang lain kurang. Bila lepas Isya lebih banyak beliau tidur lebih awal. Tetapi kalau dengan keluarga beliau akan sembang-sembang. Disebabkan tengah hari sudah sibuk dengan dengan dakwahnya, jumpa dengan sahabatnya, yang ada masa dengan keluarga di waktu malam. Oleh sebab itu kalau di waktu malam beliau akan sembang-sembang dengan istrinya. Tujuannya adalah supaya mendapatkan suasana yang baik melalui komunikasi yang baik antara pasangan ataupun antara orang tua dengan anak. Ketika kita melihat di dalam Al-Quranul Karim bagaimana dialog yang ada antara Luqman Al-Hakim kepada putranya, ketika mengadakan kepada Luqmannya, kepada putranya, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anak kesayanganku, jangan kamu syirik pada Allah. Sesungguhnya syirik itu adalah satu dosa yang besar. Kemudian pesan, ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Innallaha latifun khabir. Wahai anakku, perbuatan apa saja yang kamu lakukan, yang besar ataupun yang kecil, kamu lakukan, kamu kemudian tersimpan atau tersembunyi di langit, di bumi, tersimpan dalam batu pun juga akan didatangkan perbuatan itu oleh Allah. Tak ada tempat untuk bersembunyi daripada penglihatan Allah. Ini dialog antara orang tua kepada anak, diberitahukan pemantauan orang tua kepada anak itu terhad ketika anak ada di hadapan mata. Ketika orang anak tidak di hadapan mata, siapa yang memantau anak kita? Bila kita didik anak kita takut kepada pemantauan kita sahaja, dia akan buat hal-hal di luar pemantauan kita yang kita tak tahu. Tetapi bila anak ditanamkan bahwasanya dirinya sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala di mana saja ia berada, di sini orang tua itu bijaksana, orang tua yang pandai, disebabkan oleh kerana menanamkan kepada anak pemantauan bukan hanya daripada orang tuanya, karena pemantauan orang tua adalah terhad, tapi pemantauan daripada Allah Subhanahu wa taala, sehingga amal apapun yang disembunyikan ya'ti bihallah, akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Wahai anakku, tunaikan salat dan ya bunayya aqimis salata, wahai anakku, tunaikan salat. Ajaklah orang untuk berbuat kebaikan dan cegahlah daripada kemungkaran dan sabarlah bila ada musibah menimpa kepada kamu. Di sini diajarkan bagaimana muamalahnya dengan Allah Subhanahu wa taala, muamalah dengan Allah melalui ibadah, muamalah dengan Allah bila diduga dan diuji dengan musibah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nasihat-nasihat penting daripada orang tua kepada anak untuk mengetahui bagaimana berinteraksi dengan Allah, bagaimana berinteraksi dengan hidup, bagaimana berinteraksi dengan ujian dan dugaan. Orang tuanya lah yang memandu anak bagaimana berhadapan dengan situasi seumpama itu. Kemudian ditekankan juga oleh Luqman Al-Hakim, ya bunayya, wahai anakku, yang mengingatkan supaya beradab dan bersopan. Kalau berjalan jangan sombong, kalau berbicara jangan angkat suara, kalau berjalan jadikan ada tujuan. Kesemua itu bahagian daripada dialog penting, komunikasi penting antara orang tua dengan anak.
tidaklah orang tua menjadikan alasan kesibukan kerja dengan kurangnya komunikasi. Lebih-lebih lagi zaman sekarang dengan adanya handphone, boleh video call, boleh Zoom, boleh Google Meet, banyak wasilah untuk kita dapat berkomunikasi dengan anak untuk menunjukkan bagaimana anak itu diperhatikan, dan itu akan memberikan kesan yang dalam bukan hanya kepada anak itu sahaja, tetapi kepada anak itu bila menjadi orang tua, bagaimana ia akan menyikapi kepada anaknya, kebiasaannya bergantung kepada bagaimana ia disikapi oleh orang tuanya. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika didapati anak muda yang terbawa oleh semangat hawa nafsu, lalu kemudian ini nak tengok bagaimana kesan komunikasi kepada seseorang, ya. Seorang anak muda datang kepada Nabi dan meminta dalam keadaan dibelenggu oleh hawa nafsunya. Katanya, "Ya Rasulullah, izinkan saya berbuat zina." Sahabat marah kepada lelaki itu, macam mana anda berbuat perbuatan itu, meminta izin kepada Nabi SAW, sementara ia sedar perbuatan itu adalah dilarang oleh syariat. Namun yang menyembuhkan anak muda tadi daripada memiliki hasrat yang salah, yang maksiat, yang menyedarkan itu adalah komunikasi, dialog, perbincangan yang mesra. Sahabat yang marah-marah maka ditegur oleh Nabi, sahabat itu biarkan. Jangan dimarah orang seperti ini. Yang boleh diselesaikan dengan baik dengan komunikasi, silakan berdialog dengan elok. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada anak muda itu, "Atarda li ummik?" Kamu mahu tak, kamu ridha atau tidak kalau orang lain berzina dengan ibu kamu? Dia kata, "Aku tidak ridha." Kata Nabi, "Kalau begitu perempuan yang kamu nak berzina dengannya mungkin dia ibu kepada orang lain yang tidak suka. Macam mana kamu tak suka orang berbuat demikian kepada ibu kamu? Kalau saya tanya kepada kamu, adakah kamu bersetuju kalau orang lain berzina dengan saudara perempuan kamu?" Katanya, "Aku tidak ridha, aku tidak suka." Kata Nabi, "Kalau begitu perempuan itu mungkin saudara kepada orang lain yang tak suka juga macam kamu." Disebutkan satu-satu, kalau itu mak saudara kamu macam mana? Kalau itu anak perempuan kamu macam mana? Sehingga sampai pada akhirnya ia punya, "Rasulullah, alas aku tak nak buat perbuatan itu." Dan didoakan oleh Nabi SAW. Apa yang menyebabkan orang tadi berhenti daripada hasratnya untuk berbuat maksiat? Dialog yang baik, komunikasi yang baik. Faham dong? Nabi Ibrahim alaihissalam berkomunikasi dengan anaknya. Ini nak jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nak jalankan perintah Allah pada dasarnya tak perlu untuk nak meminta izin kepada sesiapa, tetapi ianya adalah ingin menjadikan komunikasi ini sebagai wasilah untuk kita menjadikan perhubungan itu baik dan mesra dan memartabatkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah, di waktu malam Siti Aisyah bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian di waktu malam Nabi bangkit untuk qiyamul lail. Nabi tanya kepada Siti Aisyah, minta izin kepada Siti Aisyah. Nak bangun malam pun minta izin. Bukan karena Nabi itu tak boleh bangun terus dan salat, tidak. Tetapi menjadikan komunikasi wasilah untuk memberikan kesan perhubungan yang baik. Kata baginda Rasulullah, boleh saya bangun malam, ini nak tinggalkan dia di atas pembaringan, di katilnya atau di alas tidur Nabi, sementara Nabi nak salatnya. Boleh saya bangun untuk beribadah kepada Tuhan saya. Kata Nabi mengatakan kepada Siti Aisyah. Apa kata Siti Aisyah? Kata Siti Aisyah mengatakan, saya kalau ikut hati nak awak dekat dengan saya, tetapi saya lebih mendahulukan keinginan engkau, wahai Rasulullah, berbandingkan keinginan saya. Ya Allah, macam mana komunikasi macam ini kalau ada dalam rumah?
Kan kalau ikut hati, saya suka kamu sebelah saya. Tapi kalau ikut tetapi saya mendahulukan keinginanmu wahai Rasulullah untuk beribadah berbandingkan kepada keinginanku. Ini kan dialog yang baik, komunikasi yang baik. Dalam kisah Nabi Ibrahim ditanya kepada Nabi Ismail, aku diperintah untuk menyembelih kamu, bagaimana pandangan kamu? Nabi Ismail yang sudah remaja dan tahu kalau ayahnya seorang nabi dan beriman kalau wahyu itu adalah wajib diperintahkan dan tahu kalau mimpi nabi itu bahagian daripada wahyu. Yang namanya wahyu kena wajib dilaksanakan. Maka Nabi Ibrahim mendapat perintah mendapat perintah daripada Allah, yang perintah itu ada kaitan dengan Nabi Ismail. Maka dalam hal ini perintah itu ditujukan kepada kedua-duanya, Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Nabi Ibrahim diperintahkan menyembelih, Nabi Ismail diperintahkan untuk menyerahkan dirinya kepada Nabi Ibrahim. Maka perintah itu kepada kedua-duanya. Fanzur madza tara, macam mana menurut kamu? Bukan perkara kecil nak menyerahkan nyawa, ini perkara besar. Kata Nabi Ismail mengatakan, ya abatif alma tu'mar, wahai ayah kesayanganku. Ya Allah, dipanggil ayah kesayangan walaupun OVO nak sembelih. Ya Allah, wahai ayah kesayanganku. Kenapa dia panggil demikian? Disebabkan oleh kerana ayahnya nak berbuat demikian, bukan itu hasratnya, bukan itu keinginannya, tapi semata-mata nak jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini anak bantu ayah jalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya abatif alma tu'mar, wahai ayah kesayanganku, tunaikan apa yang diperintah oleh Allah. Apa yang diperintah oleh Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Engkau akan dapati aku dalam golongan orang bersabar. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ketika kedua-duanya pasrah. Nabi Ibrahim pasrah, Nabi Ismail pasrah. Serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan perintahnya Allah dilaksanakan juga. Ibrahim mengorbankan perasaannya, mengorbankan kasih sayangnya. Nabi Ismail mengorbankan nyawanya. Aslama, khalas, pasrah pada Allah. Wa tallahu lil jabin, dan kepalanya itu diletakkan di tanah, diletakkan daripada belakang pisau seperti ini. Kemudian wa naidainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Wahai Ibrahim, engkau sudah tunaikan mimpi kamu. Hampir nak digerakkan pisau tu. Dikisahkan sedemikian oleh Allah untuk memberitahukan betapa Nabi Ibrahim itu sungguh-sungguh akan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kepada penyembelihan anaknya. Ketika hasrat Nabi Ibrahim itu nak laksanakan penyembelihan itu dan isi hati Nabi Ibrahim diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dipanggil oleh Allah, qad saddaqta ru'ya. Engkau dah benarkan janji itu, perintah engkau dah laksanakan. Belum lagi dilaksanakan, baru diletakkan, ya, isi hati dipandang oleh Allah, isi hati diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu apa yang ada di dalam hati daripada niat dikira sebagai amal. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa. Setiap orang tu akan dinilai dengan niatnya. Niatnya nak buat, seakan-akan dia sudah pun berbuat. Kemudian wafadainahu bidzibhin azim, digantikan oleh Allah dengan binatang yang korban yang lain, kambing. Kemudian in hadza lahwal balaul mubin. Ini adalah satu bala, yakni satu ujian, dugaan yang jelas terang, yang berat. Kemudian wa tarakna alaihi fil akhirin. Wa tarakna alaihi fil akhirin salamun ala Ibrahim. Dan kami jadikan perbuatan Nabi Ibrahim ini sebagai satu ikutan, panduan, contoh bagi generasi setelah Nabi Ibrahim. Allah sendiri jadikan mereka itu sebagai contoh.
Nabi Ibrahim jadi contoh, Ismail jadi contoh, Siti Hajar pun jadi contoh. Oleh sebab itu, mari kita mengambil ibrah di hari raya Kurban tahun ini untuk kita bersama-sama menghayati filosofi daripada pengorbanan keluarga ini. Sejauh mana kita yang ada keluarga, saya yakin masing-masing ada keluarga, sejauh mana kita dapat menjiwai pengorbanan untuk keluarga kita di dalam mentaati perintah Allah seperti pengorbanan Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan juga Siti Hajar. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati majelis kita hari ini. Tak sempat nak baca hadis, terilhami dengan hari raya Kurban, tapi insya-Allah tidak sunyi daripada majelis ilmu untuk saya sendiri dan juga untuk penghayatan kepada saya, kepada semua yang hadir juga, macam mana kita memanage, mengatur, mendidik, mentadbir, menjaga kita punya ahli keluarga dengan komunikasi yang baik, dengan kata-kata yang baik, dan bagaimana kita mengedepankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala berbandingkan kepada ketaatan atau kecenderungan kepada diri kita sendiri. Mari kita hayati hari Kurban ini di saat-saat yang kita amat memerlukan kepada hakikat pengorbanan untuk keluarga kita. Di suasana kita berhadapan dengan pandemi, betapa kita amat memerlukan kepada sokongan satu dengan yang lain di tengah-tengah keluarga kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga kita, lindungi kita, pelihara kita dan ahli keluarga kita, anak-anak zuriat kita, semua yang kita sayangi. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita termasuk daripada golongan orang-orang yang ditambahkan iman, ditingkatkan ilmu dan dianugerahkan amal dan diberikan taufik dan hidayah selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Saya mengucapkan selamat hari raya Idul Adha. Taqabbalallahu minna minkum salihal a'mal. Semoga Allah terima amal ibadah kita dan semoga kita bertemu di masa akan datang. InsyaAllah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mohon maaf tak dapat baca hadis hari ini. Namun baca hadis-hadis yang lain terkait dengan Dzulqa'dah. InsyaAllah kita jumpa di masa akan datang. Hadza billahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.